Kejuruteraan genetik. Kalau adalah bidang ilmu biologi yang agak kontroversi, inilah kejuruteraan genetik. Masih hangat diperbahaskan dari dahulu sampai sekarang. Adakah teknologi ini wajar dikembangkan ataupun dihadkan ataupun diharamkan? Karena ada beberapa aplikasi daripada teknologi kejuruteraan genetik ini memang pun kontroversi dan belum diketahui implikasinya dalam jangka masa yang panjang kerana teknologi ini relatifnya masih baru. Okey, apakah itu kejuruteraan genetik? Jadi seperti yang kita tahu, gen adalah unit asas perwarisan dalam bentuk kod DNA yang mengawal ciri-ciri sesuatu organisma. Jadi kalau disebut kejuruteraan genetik, maknanya ia ada kait mengait dengan perihal mengubah ciri-ciri sesuatu organisma. Jadi dalam kejuruteraan genetik kita boleh sudah guna teknik yang mana kita boleh cantumkan gen dari satu organisma ke organisma yang lain. Sedangkan secara kaedah tradisionalnya, secara kaedah semula jadinya mustahil untuk spesies yang berbeza memindahkan gennya ke spesies yang lain. Dan bukan baru teknologi pemilihan gen ataupun pemilihan baka, ini bukan baru, lama sudah. Seperti yang kita tahu jagung yang asal inilah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 biji sahaja. Ini jagung liar. Okey, orang-orang dahulu membuat kacukan, dalam istilah kita kawinkan. Jadi tujuannya untuk memperbaiki ciri atau baka anak dalam generasi berikutnya. Kalau dulu di kampung, kalau tanam jagung, setelah kita tuai itu, kita akan pilih jagung yang paling panjang, yang paling bagus untuk ditanam pada musim berikutnya. Itu dipanggil pemilihan buatan. Jadi akhirnya baka itu semakin baik, semakin baik, semakin baik. Tapi ini masih lagi berada dalam spesies yang sama. Kalau kita kacuk pun, kita akan kacuk jagung dengan jagung. Contoh ini, jagung ini ciri bagusnya ialah tongkol jagungnya panjang. Cuma ciri buruknya ialah rongak. Isinya tak penuh, maknanya pendebungaannya tak sempurna. Kemungkinan stigmanya yang ini rosak. Ini pula ciri bagusnya bijinya penuh. Cuma ciri tak bagusnya ialah tongkolnya pendek. Jadi bila dikacuk, kita akan pilih anak yang membawa semua ciri yang kita mau. Yang baguslah. Tongkol panjang dan isi full. Ada juga yang dua-dua teruk. Contoh tongkol pendek, rongak lagi, rompong lagi. Nah, ini kita panggil pembiakbakaan terpilih dan ini biasa dilakukan dalam bidang pertanian sampai sekarang. Padi. Tidak tahu berapa puluh ribu variety ataupun jenis padi. Putih kita biasa, brown rice kita biasa, hitam pulut biasa. Tapi ini kita tidak pernah nampak kan. Seumur hidup cikgu tidak pernah makan, sentuh apalagi makan padi berwarna hijau. Nah, inilah teknologi tradisional iaitu pembiakbakaan terpilih atau dalam bahasa orang putihnya dipanggil selective breeding. Ayam, kamu tengok ayam, ini ayam serama, ini ayam yang paling besar, ayam Brahma kan ni. Memang besar ni ayam. Bayangkan kalau dia membiak bagus, boleh dijadikan ayam pendaging. Macam besar kambing sudah ni ayam. Dan seperti juga padi, banyak variety ayam yang kebanyakannya adalah hasil kacukan tapi masih lagi berlegar di dalam spesies yang sama. Kita boleh kacukkan organisma daripada spesies yang sama. Bagaimana kita mengubah sesuai DNA organisma?
Ini contoh, kalau kamu perhatikan warnanya agak galak. Ini kuda laut, dia ada glowing, warna tuh glowing. Sama juga ikan. Ikan ini asalnya macam warna kelabu kah. Tapi bila dilakukan kejuruteraan genetik, warnanya berubah. Asalnya daripada eksperimen ini, saya rasa ini eksperimen yang pertama, yaitu memindahkan gen biopencar ataupun bioluminescent, cahaya biologi dari obor-obor ke dalam tikus. Kalau kamu perhatikan, ini tikus normal, ini tikus yang sudah dipindahkan gen ini. Jadi bila dipancarkan dengan ultra ungu, tikus ini glowing, sama macam kalajengking dan beberapa organisme hidup yang lain. Batu karang menggunakan warna ini. Dan hanya boleh dilihat oleh organisme yang mempunyai keupayaan melihat cahaya ultra ungu. Jadi bayangkan dua spesies berbeza, satu di laut, satu di darat, obor-obor ke tikus. Itulah kelebihan kejuruteraan genetik, dan ada juga lah bahayanya. Nanti kita bincang dalam slide berikutnya isu-isu atau masalah-masalah yang berkaitan yang terkait dengan kejuruteraan genetik. Ini yang agak kontroversi. Genetically modified food yaitu makanan yang dijuruterakan secara genetik, yaitu kita boleh ubah suai gen yang kita mahu. Contohnya, kalau kita pindahkan gen vitamin C daripada limau ke padi, maknanya kita sudah boleh makan nasi berperisa oren. Persoalannya, adakah selamat? Sebab bila kita pindahkan DNA, kita juga sebenarnya memindahkan bahan kimia. Dan bahan kimia kita tahu badan kita manusia ini agak sensitif dengan kehadiran bahan kimia yang asing yang badan kita tidak biasa jumpa. Mungkin antaranya ada yang akan menyebabkan mutasi ataupun menyebabkan kesalahan yang teruk yang boleh menyebabkan kematian. Itu sebabnya GMF ini adalah teknologi yang agak kontroversi. Banyak negara yang mengharamkan dan ada negara yang memberi pilihan, terpulang kepada pengguna mau makan buah yang sudah diedit atau tidak. Dahulu, ini antara manfaat besar daripada teknologi genetik, banyak digunakannya terutama dalam pharmaceutical, penghasilan obat-obatan, suplemen, dan lain-lain. Contoh, dulu insulin ini kosnya tinggi, mahal. Dan orang kalau kena kencing manis ramai yang mati begitu sahaja sebab sukar untuk mendapatkan perawatan. Kenapa? Kerana kos insulin sangat mahal. Contoh, kalau kita mau hasilkan 1 pound. 1 pound ini lebih kurang setengah kilo insulin. Kita kena gunakan 10,000 pound pankreas babi. Kamu tahu pankreas menghasilkan insulin dan glukagon. 10,000, bayangkan kosnya tuh. Sekarang kita tidak perlu lagi pakai babi, tapi kita gunakan bakteria. Bakteria sudah yang hasilkan insulin. Bagaimana? Kita kena tukang ubah suai bakteria itu supaya menghasilkan insulin. Jadi kita lihat teknikalnya bagaimana, dan biasa juga keluar soalan esei. Kalau keluar soalan esei, dia aras aplikasi ini. Aras aplikasi 6 markah. Jadi kita tahu insulin ini berasal dari pankreas. Jadi kalau kita mau hasilkan insulin manusia, kita ambillah gen insulin daripada sel pankreas manusia. Bagaimana panjang ceritanya. Tapi saintis sudah ada, dulu pernah dibuat genome project, yaitu memetakan DNA manusia. Kosnya berbilion dan makan masa bertahun, melibatkan saintis seluruh dunia. Dan saintis sudah mengecam di mana kedudukan gen-gen dalam manusia. Contoh warna rambut, gen insulin, gen amylase. Sudah ditahu tuh kedudukan di mana. Dan gen ini akan dipotong menggunakan enzim pembatasan. Restriction enzyme. Jadi bila kita potong, katakan cikgu potong gen insulin ini menggunakan enzim X.
Maka bakteria itu juga saya akan potong pakai enzim X. Nanti sambungannya ini dia sama, dia macam puzzle. Oke. Bakteria ini akan membawa, kita akan suruh bakteria ini bawa gen yang kita mahu, insulin. Dan bakteria ini, bakteria seperti yang kamu tahu bukanlah sel lengkap, dia prokariot, yaitu tiada nukleus. Jadi DNA-nya di dalam sitoplasma dan ada satu jenis DNA bakteria dipanggil plasmid atau DNA gelang. Bakteria ini pelik sikit. Bila ada bakteria yang mati, bakteria ini akan ambil DNA gelang itu. Itu sebabnya bakteria boleh membina ketahanan terhadap obat, ketahanan terhadap antibiotik. Kerjanya begitu. Maknanya macam Goku lah, bila dia dapat Dragon Ball tu kan dia semakin kuat. Begitu juga apa nama cerita tu. Maknanya kalau dia ambil roh orang tu, kalau dalam cerita tu dia semakin kuat, semakin kuat. Bakteria begini, suka mengutip ni ring DNA gelang yang ada di persekitaran. Jadi oleh kerana dia ada kecenderungan untuk mengutip DNA gelang, maka kita boleh gunalah ciri itu untuk kegunaan manusia. Apa kita buat? Kita potong dulu gen, insulin kita keluarkan, dan potong juga plasmid pakai gen yang sama. Jadi sekarang ni plasmid ini sudah ada ruang kosong yang mana sambungannya adalah sama, maknanya ini boleh masuk sebab kita potong pakai enzim yang sama. Enzim pembatasan, restriction enzyme. Setelah itu kita gabungkan, saya rasa DNA ligase, enzimnya. Dulu cikgu mengajar tingkatan 6 ada nih, dia punya perincian. Ada satu enzim akan cantumkan DNA ini. Jadi sekarang nih kita ada DNA gelang yang ada gen insulin. Lepas tu kita suruhlah bakteria itu ambil, bakteria itu akan ambil. Sekarang bakteria ini sudah boleh menghasilkan insulin. Kalau dahulu mungkin dia akan menghasilkan, bakteria ini akan menghasilkan bahan kimia yang menyebabkan kita sakit. Tapi sekarang bakteria ini sudah bertaubat, jadi orang baik. Bakteria sudah menghasilkan insulin. Jadi bakteria seperti yang biasa, senang dikultur, senang dibiakkan. Letak dalam tangki bagi makanan, bakteria akan membiak dengan cepat. Jadi kita boleh hasilkan dengan teknologi kejuruteraan genetik, insulin boleh dihasilkan dalam kuantiti yang banyak dalam masa yang singkat. Itu sebabnya sekarang ini kalau orang itu menghidap penyakit diabetes, kencing manis yang kronik, bukan lagi menjadi satu masalah kerana kos rawatannya agak murah berbanding dahulu. Kenapa? Sebab kos penghasilan insulin itu mudah dan murah.